Melayu ni jahat. Dak kahwin dia kata. Kahwin pun dia kata. Kahwin seorang lagi dia kata. Lagi seorang parok dia kata. Faham tak? Ni perangai Melayu haprak dia panggil. Betul tak? Ha? Kahwin dia kata budak muda lagi 19. Hak puan mau 18. Nak kahwin dah dia kata gatal. Miang. Ha? Dak kahwin umur 28 35 dah dia kata dak gok cetong. Nah, tak ada power tu dak kahwin. Pula dah kawan tu nak bisnes dulu, nak settle ibu bapa dulu, dia kata ada power. Ha, ni mulut Melayu. Kahwin sama umur dia kata kok. Oh, orang tak kahwin sama umur, dah molek 25. Patut hak laki-laki tu 28, perempuan 25. Sulak dah. Hak puang pula tua tinggal 60, hak laki 20. Dia kata pakai atuk bomo. Hak laki pula tua 70, hak puang 16. Dia kata nak bahang saka. Faham tak? Tengok tu kahwin 60 tahun tu kat gigi 2 hari lagi dia beracun tikung apa untuk laki dia. Faham tak? Ha. Puang pula pengantin puang gemuk, pengantin laki kurus. Dia kata kurus sangat, tak padang ke gemuk. Kalau tidur orang lepeng tu bit trik kan. Banyak mulut sungguh lah Melayu ni. Betul tak? Tak ada nak doa baik apa semua. Nak? Ha ni kerja Melayu muka dak malu. Dah dia ada kan? Hak laki tu hitam, hak puan comel, putih lepu. Tapi pengantin laki-laki hitam, dia balik, oh hitam ni pengantin laki-laki macam dodo. Kau tengok ha. Tak. La ilaha illallah. Dah lah bini dia kenang. Mu peduli apa sakak hidung tu mu. Dia kahwin walaupun hitam dia guna harta pak mu. Dia ada tipu harta pak dara mu. Endak juga. Dadak juga apa cakap banyak kan? Ha ni Melayu dak sudah. Tahu tak? Bukan kata bak kahwin. Kalau dak lih anak dia kata mamba. Dia kata dak gak cetang dah kahwin 3 tahun dah. Dak lih anak lagi. Dia kata dak gak tu. Agak tu mampu gitu. Pandai jahat mulut. Kalau kahwin derah sangat boleh. Derah boleh oh. Wak agana oh derah sangat. Ha, derah sangat pula. Nak kahwin lepas tu anak seorang boleh, lepas tu tak boleh. Dia kata mampu dah gak. Lepas tu rapat sangat. La ilaha illallah, ni jadi benda haking dunia ke apa? Ha tak? Ha tu nyakit orang Melayu. Patut kumpul ramai-ramai teruk pula. Neh. Ha.